Soalnya ni, lepas kau nyanyi sih. Aja ke depannya. Di depan, depan, depan. Kamu, kamu. Di depan. Nampak. Ah, di depan, depan, depan. Ah, depan, depan. Sini, sini. Ah, situ ya, boleh. Ah, lagi. Siapa lagi? Kau baju baru mana? Sini aja. Boleh. Rod. Yap. Lagi-lagi masuk, Jino. Boleh apa? Seperti tanam pok. Tak apa. Belakang. Ini dapat dia ada wireless. Okay, ready. Malam dah. Hey, jap. Squeeze. Masuk, masuk, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh, ready. Satu, dua. Lagi sekali. Satu, dua. Okay. Dandin dah ada. Dandin dah tadi. Sudah habis pun apa. Apa? Ini gambar. Nah, nah, nah. Nak gambar, nak gambar. Wan Cik, Usha. Wan Cik nak, nak anu, nak, nak kenji. Ha, Wan Cik nak kenji. Ha, lah. Kembeh, buka kenji, kembeh kena. Kembeh kan. Kembeh kan. Ayo tak ada action je. Sama macam dia. Action je. Eh, ayo. Ayo dah habis. Buah yorin ni kata kena. Sam, 3-4. Okay. Bila lagu Mirai nya? Kahwin Kusha kena ya. Tu heran tu. Cakap pasal Kusha. Yalah, tak sangka. Macam ni macam pengsan khusus pintu datang dia. Ha? Permintaan ni. Dia actually datang dia. Dia actually tak sangka dia yang kahwin dulu. So, ai, yalah. Dia dah kan dia dah bajet Kusha. Memang. Tapi setelah ai dengar nasihat abang ai, kepala otak dia. Ai terimalah lamaran itu. Terbalik eh. Ai terima lamaran. Apa eh? Kusha mana? Ni nah. Kejap, kejap. Barulah. Kahwin Kusha ya. Kaki tu jangan kopi tu kangkang ya. Itu efek tegak sikit Kusha duduk. Satu, dua. Wan Cik segok. Datang juga Wan Cik. Terima kasih. Okey, boleh. Okey. Cuma nak kan sibuk siapa? Buat kuasa budak ni Cik Ri jugalah. Cik Ri lah. Kereta baru ada nak pergi ambil Rahim. Book on karaoke jap dia nak nyanyi. Mana apa? Masalah dia barang sampul dia tak ada. Kusha, salam member abang dari KL. Bang. Kenal kan adik saya? Gitaris. Lagu blues. Dia dia. Dia main blues. Dia main rock. Dia blue, saya rock. Syam nak pergi sewa drum dekat tu studio siapa tak kawan dia tu kan. Abang pergi lah tempat-tempat benda dulu kan. Lex-lex tu tak kenal tempat dia. Bahan Syam, bawa abang pergi tempat tu. Tak apa. Mes. Saya motor je depan. Ya? Sedap. Ucapan tahniah kepada Wak. Kerana telah berjaya memasak masakan yang sedap. Untuk majlis perkahwinan adik saya, iaitu Raja Muzaffar.
menu yang sungguh istimewa. Ayam masak merah, pedas kau, daging masak malbari. Ya. Lagi satu itu apa? Macam kari tu, kari daging tu. Dengan acar. Apa tu? Jelatah. Jelatah. Jelatah best. Ya, kita punya chef catering. Wah. Orang kuat kampung ni. Ya. Takut tak siap. Sedap eh? Pedas eh ayam merah ni. Puas hati. Enak, enak. Gampak kena tambah. Gotong royong ke, seronok. Jom, mana kita? Haji dah leke dah. Syam, bawa pergi abang pergi tengok tempat tu. Nak cukup. Dah penat tu. Betul kan? Ini KK je. Alright, long town tu. Okay. Okay. Kita datang balik. Kita you park kat mana, Kak? Kita park kat mana? Surau tu, surau. Situ? Surau lagi. Oh, dekat dia. Ha. Surau tu tak lepas tak? Boleh? Boleh kan? Kan nak mandi kan? Yalah. Surau ni pun buka? Nampak tak? Kalau tak nak bergerak di sini pun boleh. Haa, nak merasa, merasa. Nak merasa masjid. Haa, tahu tak tu. Tadi kuda ni, dah sampai lah. Oh, eh. Dah pusing-pusing dulu. So, kita jam dulu lah, geng. 3-4. Ya dah, kita punya base. Oh ni ball. Harga RM9,000. RM9,000 ni. Oh ni ball. Ball. Nanti, tengoklah talinya. Black color. Ice string, oh, ice string. Music man. Music man. Music man ni memang otai je lah. Kau tak je pakai. Tahu tak apa. Eh, aku tak boleh pegang ni. Main kelak, letup ni. Itulah basis kita. Brother apa? Asal tali kena cat apa ke? Tak, memang aku. Tali Tom. Kenalkan diri anda. My name Jeffrey. Jeffrey, selaku basis. From KL. From KL. Satu classmate dengan busu. Ah, tu dia. UPSI. Nanti. Tu abang. Ya. Sini. Baby. Baby 6 bulan. 5 bulan. Saya 6. Ya, dah pergi 3-4 kenduri dah. All in the family. Ya, kita punya DJ baru nak rehat makan. MC kita hari ni. Nama encik. Perkenalkan diri anda. Hari. Encik Bahari. Daripada Kuala. Jabatan mana yang biasa tu? Tugas di mana? Mahkamah. Mahkamah Sesyen Majistret Kuala Kangsar. Oi, Mahkamah Sesyen Majistret Kuala Kangsar. Terima kasih. Banyak orang. Ya, geng, basuh pinggan. Pinggan banyak lagi belakang. Habis pinggan, habis dah. Habis dah? Okay, good. Sekejap. Ni bonda dah pingsan. Dah sandor. Okay, mak? Betul? Dah menung lah. Syam, cepatlah. Pasanglah karaoke, dia mau nak nyanyi. Orang apa?